Di malam yang ketiga pun sama juga, di masa yang sama, pukul 1 malam, masih lagi terdengar seperti pagar grill besi itu digegar orang. Kemudian mangga yang besar itu diketuk-ketuk ke situ, menyebabkan bunyi yang sangat bising. Tapi kali ini, kata Man dengan rakan-rakannya, kita buat strategi, ya. Kita sekarang ni ada 5 orang, kita berpecah, ya, berpecah. 2 orang standby, tekan switch lampu, ya. Kalau saya kata on, saya kata jangan on dulu. 1 orang duduk tengah-tengah sebagai penyampai isyarat. Dia duduk tengah-tengah tangga tu sebagai penyampai isyarat, dan yang 2 orang lagi turun ke bawah melihat siapakah orang yang mengetuk itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton sekalian? Seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang sudi untuk like, subscribe, kemudian share kisah-kisah seram di dalam channel ini. Kemudian juga saya mendoakan anda supaya anda sentiasa panjang umur, murah rezeki, dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Alhamdulillah. Kali ini kita akan menceritakan 3 kisah seram diceritakan oleh orang yang sama kepada saya. Beliau menceritakan 3 kisah pengalamannya tentang kisah seram. Terima kasih kepada Encik Man yang telah menceritakan kisah ini kepada saya. Sebelum kita melanjutkan cerita ini, alangkah baiknya terlebih dahulu kita membaca doa. Semoga kita selamat dan terhindar daripada gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamadatis syayatin. Wa'udzu bika rabbi ayyahdurun. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Alhamdulillah, sebelum saya menceritakan lebih lanjut tentang kisah seram ini, terlebih dahulu kisah ini hanya cerita semata-mata daripada si pencerita. Apakah ia benar atau tidak, wallahu alam. Tetapi menurut si pencerita, dia adalah kisah benar yang dialaminya sendiri. Sama ada para penonton dan pendengar percaya atau tidak, terpulang. Yang paling penting, yang kita takut hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jangan takut kepada makhluk selain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga anda terhibur. Cerita yang pertama. Cerita yang pertama katanya berlaku pada tahun 2005 yang lalu. Iaitu ketika itu Encik Man dan sekeluarga tinggal di satu tempat di Bandar Sendakan, tinggal di rumah flat. Ya, rumah itu 3 tingkat dan Encik Man dan keluarga ini tinggal di tingkat yang pertama. Ya, masalahnya bukan apa katanya. Mereka sudah lama tinggal di situ. Tetapi alangkah terkejutnya beberapa hari yang lepas berlaku satu perkara yang aneh bagi Encik Man dan keluarga, iaitu mereka diganggu dengan gangguan selama 3 malam berturut-turut, iaitu tangga untuk naik ke rumah mereka, ya, di tingkat 1 itu telah pun dipagar, ada pagarnya, ada grillnya, dan dikunci setiap malam. Start pukul 12 malam dikunci, ya, dikunci dengan mangga yang besar. Mustahil ada orang yang boleh masuk ke tempat itu, melainkan orang itu pakar dalam mencuri. Iaitu kata Encik Man, malam pertama mereka mendengar seperti pagar itu
ya, digoyang orang, diganggu. Pagar itu seperti ada orang yang menggoncangnya ataupun membunyikan mangga dan sekuatnya lah, menyebabkan mereka turun ke bawah melihat siapakah orang itu. Seperti orang itu dalam kesusahan, ya, menggegar grill dan mangga itu digegarkan grill dan mangga itu diketuk-ketuk ke grill itu, seperti ada orang yang dalam kecemasan meminta tolong, kata mereka. Maka mereka pun turunlah ke bawah melihatnya. Tetapi sampai ke bawah tidak ada apa-apa yang terjadi. Siapa juga orang yang nakal bermain-main malam ni? Pada malam pertama. Malam yang kedua, sama masanya macam semalam, iaitu pukul 1 malam, pun mereka terdengar juga bunyi yang sama, iaitu grill, pagar besi itu yang digoyangkan, kemudian mangga diketuk-ketuk ke situ dengan kuat, menyebabkan mereka terganggu. Mestilah mereka rasa terganggu dengan bunyi-bunyi yang bising begitu, bukan perlahan-lahan tetapi kuat. Maka kali ini mereka pun turunlah ke bawah, ya, turun ke bawah melihat. Ni kali kalau mereka jumpalah orang ni, mereka akan marahlah. Kalau dia budak-budak nakal, mereka memang pukul lah budak ni, katanya geram sangatlah. Tetapi sampai mereka ke bawah sama juga, tidak ada juga. Dia kata siapa juga ni, ya. Malam yang kedua, di malam yang ketiga pun sama juga, di masa yang sama, pukul 1 malam, masih lagi terdengar seperti pagar grill besi itu digegar orang, kemudian mangga yang besar itu diketuk-ketuk ke situ, menyebabkan bunyi yang sangat bising. Tapi kali ini, kata Man dengan rakan-rakannya, kita buat strategi, ya. Kita sekarang ni ada 5 orang, kita berpecah, ya, berpecah. 2 orang standby tekan switch lampu, ya. Kalau saya kata on, saya kata jangan on dulu. 1 orang duduk tengah-tengah sebagai penyampai isyarat. Dia duduk tengah-tengah tangga tu sebagai penyampai isyarat, dan yang 2 orang lagi turun ke bawah melihat siapakah orang yang mengetuk itu. Maka seperti biasa malam itu, gegaran sangat kuat, ya. Pintu grill pagar besi digegar dengan mangga itu diketuk-ketukkan ke grill besi itu. Maka seperti mereka rancang, 2 orang standby untuk memasang switch lampu. Tangan dah diletakkan dan 1 orang memberi isyarat dari bawah. Kalau bawah kata okey, on. Yang 2 orang datang perlahan-lahan turun ke bawah. Memang dengar bunyi itu, bunyi yang kuat, ya, bunyi kuat, dengar perlahan-lahan turun. Mereka dalam keadaan gelap, lampu tak nampak dan tak ada apa-apa cahaya. Turun perlahan-lahan sampai mereka di berdepan dengan grill, pintu besi, grill pagar besi dan juga mangga. Memang sungguh mereka nampak seperti digegar, tapi oleh kerana gelap mereka tak berapa jelaslah apakah orang ada di sebalik itu memakai baju hitam ke apakah, mereka tak tahu. Dan ketika itulah Man memberi isyarat kepada orang yang duduk di tengah tangga untuk menghidupkan, onkan switch lampu. Bila di-onkan switch lampu, pak, menyala. Tidak ada apa-apa yang mereka lihat juga pada malam itu. Langsung tidak ada. Dan ketika lampu menyala, ketika itu jugalah bunyi itu hilang. Ya, ketika itu jugalah gegaran grill besi dan mangga diketuk-ketuk ke grill besi pagar rumah itu hilang. Sungguh pelik dan misteri dan seram sekali, kata Man. Hinggakan malam itu meremang bulu rumah mereka dan semua mereka berlima lari ke atas. Sahlah, ini bukan gangguan daripada manusia ataupun budak-budak nakal, tetapi ini dari penggangguan makhluk halus. Maka malam itu mereka berpakat, jangan matikan lampu di kawasan tangga pagar menuju ke bawah. Hidupkan saja, ya, sebab bila dihidupkan bunyi itu tidak ada, tapi bila dimatikan bunyi itu ada. Pelik sungguh dan mesti sungguh. Cerita yang kedua ini adalah berlaku di satu tempat di kawasan perumahan di daerah Sendakan, yang namanya, kata pencerita, tak perlulah diceritakan untuk faktor keselamatan. Katanya, ya, di satu kampung di kawasan pantai di daerah Sendakan berlaku satu peristiwa yang menyeramkan, bila mana Man jugalah yang mengalaminya, dan bukan saja Man, bahkan ramai orang mengalaminya di kawasan perumahan kampung itu. Yang pertama sekali, pertama sekali ketika Man balik, ya, daripada tempat kerja,
Man ni kadang-kadang dia bekerja sampai malam, balik ke rumah, seolah-olah perasaan Man itu ada orang yang mengikutinya dari belakang. Perasaannya bukan setakat perasaan kata Man, bukan setakat dia melayan perasaan takut atau tidak, ya, tetapi kalau dia melangkah setapak, ada juga bunyi melangkah setapak di belakang. Kalau dia melangkah 2 tapak pun ada. Bila dia maju, ada bunyi maju. Bila dia mundur, ada bunyi orang seperti mundur ke belakang. Jadi kata Man, ini bukan perasaan takutnya, sebab kalau perasaan takut dia pandai hilang, ya. Maka Man pun berjalan perlahan-lahan, berjalan perlahan sampailah menaiki tangga rumahnya, ya, menaiki tangga rumahnya. Dan ketika dia menaiki tangga rumahnya pun, ya, rumahnya tu tangga dibuat pada semen juga. Dia tinggal di plate, ya, di kawasan kampung itu ada plate dan dia tinggal di situ juga. Bila dia melangkah ke setapak, bunyi seperti ada bunyi di belakang setapak, seperti bunyi langkahannya. Jadi Man pun kata, Man, ini kali saya nak tengoklah, kalau apa-apa berlaku saya akan lari, lagipun rumah saya sudah dekat. Maka Man pun pandanglah ke belakang. Bila Man pandang belakang, tak ada orang juga, tak ada orang, ya, sunyi. Tapi yang mengherankan Man ini, seperti ada bunyi orang ikut dengan dia. Maka Man pun terus berlari-lari anak, ya, menaiki tangga terus ke rumahnya. Sampai di rumah, Man sudah tengok pukul 12 malam. Ketika itu Man membersihkan diri, mandi dan sebagainya, dan membancuh, ya, secawan kopi. Ketika Man duduk di atas kursi ruang tamu sambil menonton TV, tiba-tiba terdengar bunyi ketukan pintu. Dengar bunyi ketukan pintu, perlahan-lahan lama-lama makin kuat. Ish, kata Man, siapa juga nih tengah-tengah malam buta ni datang ni, ya, tengok jam dah pukul 12.30 malam. Siapa juga? Kalau ia pun contohlah manusia ke, minta tolong ke, apakah kecemasan ke, berilah salam. Tak juga memberi salam. Maka Man dengar bunyi itu perlahan-lahan, tak pernah hilang, ya. Kebetulan pula malam itu hanya Man saja yang tinggal di rumah seorang. Ini yang menyeramkan Man, dia kata. Sebab keluarganya semua balik kampung. Ya, balik kampung, ada urusan penting di kampung, urusan keluarga. Tetapi Man ialah seperti biasa memberanikan dirinya, daripada dia menonton TV tadi itu, dia tukar kepada pasang CD mengaji Al-Quran. Dia pasanglah surah Yasin. Kemudian untuk tu dia datang ke pintu perlahan, sambil dekat pintu dia beranikan diri. Dia kata, apapun jadi, jadilah. Kalau engkau manusia, ya, maka aku terima kau. Kalau kau datang dengan baik, aku akan terima kau dengan baik. Tapi kalau engkau datang dengan jahat, aku akan jahat juga, kata Man dalam dirinya. Kerana Man ni pun ada ilmu dalam seni silat, ya, ada ilmu mempertahankan diri. Tapi dia kata, kalau kau syaitan, nyalah kau dari sini, kata Man. Maka Man pun buka pelan-pelan pintu. Ketukan tu tak berhenti. Bila Man pegang, ya, pegang tombol pintu tu, buka, hilang bunyi ketukan, dan buka terus hilang. Dan Man terus buka pintu tu, dan Man keluar memandang ke kanan dan kiri, tak ada makhluk pun di situ, tak ada seorang manusia pun di situ. Maka Man pun berteriak, "Hoi, hoi, siapa kamu?" kata Man, memberanikan dirinya. "Kalau kau manusia, jangan begitu, jangan menjadi seorang yang pengecut. Berani kamu ketika di belakang, ya, ketika berdepan kamu hilang," kata Man, memberanikan diri. Padahal dalam hati Man kata takut juga tu. Tetapi jika kamu bukan manusia, ya, kamu makhluk gaib, makhluk halus di kalangan jin dan syaitan, nyalah kamu dari sini. Jangan ganggu kami. Nyah kamu dari sini. Cepat-cepat Man tutup pintu, dan Man pun membacalah doa-doa yang dia hafal, yang pernah dia belajar tentang pendinding-pendinding. Dan bacaan surah Yasin itu tak habis dipusingnya, ya, dipusing selesai sambung sampailah ke subuh, katanya. Cerita yang ketiga ini berlaku tahun 2010, katanya. Ketika ini Man telah mengikuti, ya, telah mengikuti imam masjid dan beberapa orang lagi AJK masjid yang mengandalikan jenazah. Ada kematian pada petang itu. Jadi terpaksa imam dan beberapa AJK masjid
datang untuk menguruskan jenazah. Termasuklah Man sendiri. Kerana ketika itu waktu dah menjelang maghrib, jadi tak ada orang yang membantu imam. Terpaksalah Man kebetulan ketika itu solat di masjid itu, dipanggil untuk membantu menguruskan jenazah. Ya, kebetulan Man ni pun ada rapat dengan imam masjid tu. Jadi telah diurus jenazah, ya, diselesaikan, iaitu pertama seperti biasalah, dimandikan, dikafankan, disolatkan, dan tanah pun telah digali, tempat perkuburannya dah digali, dan bila dihubungi oleh pihak keluarga, tanah itu akan siap, tanah perkuburan itu, tanah tempat ditanam mayat itu akan siap sekitar pukul 9 malam, kerana masalah tempat itu tanahnya agak keras. Jadi tukang gali kubur kepayahanlah, lagi pun dimaklumkan oleh tuan punya ataupun oleh keluarga arwah itu tentang meninggalnya itu lepas maghrib. Jadi tak sempatlah penggali-penggali kubur ni untuk menyiapkan secepat mungkin. Mereka pun solat maghrib, selepas solat isyak barulah mereka ke tanah perkuburan untuk menggali kubur. Jadi mereka kata dalam pukul 9 insya-Allah, lebih kurang sejam setengah lah begitu, kuburan itu siap. Jadi menunggu siap itulah. Sementara itu imam berada di rumah arwah untuk membaca Yasin dengan Man sekali. Selesai dihubungi oleh penggali kubur, tuan rumah telah dihubungi bahawa tanah perkuburan dah siap, maka Man dan imam masjid dan AJK masjid yang membantu menguruskan jenazah itu pun datanglah, ya, datanglah mengusung jenazah ke tanah perkuburan. Urusan itu selesai 11 malam. Kebetulan pula malam itu hujan renyai-renyai, ya, tak lebatlah tapi renyai-renyai, ya, hujan renyai-renyai. Jadi selesai semua tu selesai, kata tu imam, Man, nak ikut ke kita kupi-kupi dulu, letih kan? Man kata, kalau aku tak ikut nanti imam cakap apa pula. Jomlah, kata imam, jangan cakap banyaklah. Maka mereka pun lepak sebentar di kawasan masjid juga. Mereka minum sebentar, ya, makan sedikitlah, adalah makan sikit makanan dan minum. Bila Man tengok jam dah pukul 12 malam, Man pun minta izinlah dengan tuan imam, dengan AJK masjid untuk minta dirilah balik, ya. Balik pun tak jauh sangat, kerana kampung Man, rumah Man dengan tanah perkuburan itu taklah jauh sangat, lebih kurang 300 meter lah, lebih kurang begitulah, taklah jauh sangat. Jadi berjalan kaki pun boleh. Maka kata tuan imam, Man, kalau balik tu hati-hati ya. Alah, kata Man, biasalah, kan ini aku anak jantan, janganlah imam takut. Biasalah, aku anak jantan. Iyalah, kata tuan imam, tapi hati-hati ya, insya-Allah tuan imam, insya-Allah. Maka baliklah Man seorang diri, kerana AJK masjid dan imam tu rumahnya berdekatan dengan masjid. Man balik seorang diri ke rumahnya, lebih kurang 300 meter lebih lah sampai ke rumahnya tu. Pelan-lahan Man jalan pelan-lahan, ya, sambil membaca apa-apa yang dia ingat. Tiba-tiba di tengah perjalanan, hampir-hampir sampai ke rumahnya, Man nampak sesuatu yang tengah bergerak. Bila Man tengok jam tangan, dah pukul 12.30 malam. Man nampak seperti ada sesosok wanita bergerak, berjalan perlahan-lahan menuju ke satu tempat di arah yang bersetentangan dengan Man balik itu. Artinya Man boleh nampak dengan jelas. Tapi Man kata, siapa pula lah wanita malam-malam buta ni berjalan tengah malam? Tapi dari segi bentuknya, kata Man, yang menyebabkan Man jadi meremang ni, dia pakai baju putih seperti jubah putih, sampai ke bawah tak nampak kakinya. Jubah putih itu pula berheret di tanah. Kemudian rambutnya hitam, panjang sampai ke pinggang, ya. Dia jalan mengiring. Nampaklah sedikit raut mukanya tu, sebelah pipi tu. Tapi wajah nak ke depan tu tak nampak sangat sebab dia jalan mengiring. Jalan pula jalan perlahan-lahan. Dia tak jalan seperti orang yang ada urusan penting nak cepat, seperti slow motion lah jalan tu, perlahan langkah, tapi kepalanya menggiling-giling, kata Man. Kejap ke kanan, kejap ke kiri. Bila pusing ke kiri, Man nampak wajahnya. Bila pusing ke kanan, Man tak nampak wajahnya. Bila pusing ke kiri itulah, ketika dia pusing ke kiri, ya, wanita yang berambut panjang, berjubah putih panjang, pusing muka ke kiri, Man nampak sangat wajahnya menyeramkan. Barulah Man tahu, rupanya dia ni bukan manusia.
Apa yang man nampak itu bukan manusia. Ya, bukan manusia, tetapi itu adalah Kak Pontianak. Maka cepat-cepat man, apa lagi? Ya, teruslah amal ilmu langkah 1000. Pucut terus lari, ya, dari arah yang lain untuk menuju ke rumahnya. Kata man, astagfirullahalazim, patut pun kata Tuan Imam tadi, hati-hati. Seolah-olah Tuan Imam tu tahu pula, ya, ada gangguan malam-malam gini. Ya, apalagi man pun baru balik daripada tanah perkebunan ni. Ya Allah, kata man, seram. Lalu man terus pecut lari, ya, sekuat hatinya. Caw, man terus lari, laju lari, tak tahulah bagaimana lajunya man lari. Dan man minta maaf, dia kata banyak-banyak kerana tanpa disengaja dia tersepak kucing yang tengah baring dekat tepi tangga, ya, hingga kucing itu menjerit kesakitan. Minta maaf dia kata, dia tak sempat tengok, dia tak sempat tolong kucing itu, dia terus naik ke atas. Masya Allah, kata, istighfar banyak-banyak man, ya Allah. Ya, nasib baiklah pula malam itu dia tak keseorangan di rumah. Ada ayah dan ada mak dan ada adik-beradiknya. Dia pun ceritakanlah. Ayahnya pun itulah kata, kamu sama lagi, sepatutnya kamu tak payahlah ikut pergi ke tanah perkebunan malam-malam gini. Ya, kalau ia pun panggillah orang yang dekat-dekat sini temankan kamu, kata ayahnya. Dia man tak cakap apa-apa, diam saja. Hingga man selepas bersihkan diri, mandi apa semua, berwuduk dan tertidur. Maka para penonton sekalian, itulah 3 kisah seram yang dikongsikan oleh orang yang sama kepada kita. Moga anda terhibur dengan apa yang diceritakan ini. Pengajarannya adalah yang pertama sekali, hendaklah yang paling kita takut sekali adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jangan takut pada makhluk, kerana makhluk itu pun adalah makhluk. Makhluk syaitan, jin pun adalah makhluk seperti kita, ciptaan Allah juga. Jangan takut. Yang kedua, ya, amalkan doa-doa pendinding, penghindar diri kita dari pergangguan makhluk halus. Yang ketiga, jangan lupa beramal ibadah seperti salat dan sebagainya. Sekian, bertemu lagi di siri-siri yang akan datang. Jangan lupa subscribe, like and share kisah-kisah yang ada dalam channel ini. Jika ada cerita-cerita daripada anda yang menarik yang ingin dikongsikan, maka hantarlah ke email saya ahmadbenar@88gmail.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi.